dengan ini juga mengulangi kenyataan takziah kepada mantan, dan pada hari ini mendapat penghormatan membuka nama tokoh bagi menduduki tempat yang di antara tugas utama dalam negara kita sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon mengemukakan cadangan, iaitu Yang Berhormat Dato' Awang Bemi bin Awang Ali Basah dipilih sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara. Beliau merupakan anak jati negeri Sarawak, punyai ketokohan dan pengalaman dan dihormati. Pernah berkhidmat sebagai di Mahkamah Tinggi Borneo, Sarawak sejak tahun 1984, dan pernah mengendali beberapa kes di semua peringkat mahkamah termasuk Mahkamah Persekutuan. Beliau dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pelabuhan Kuching sejak 1998. Dan pengalamannya dalam perundangan ialah menjadi ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak selama 3 penggal sebelum ini. Sesungguhnya beliau mempunyai pengalaman yang amat luas, dan mengikut peraturan mesyuarat 2-1 dalam kurungan, saya telah memastikan bahawa beliau bersetuju untuk berkhidmat jika dipilih. Terima kasih.